Biasanya kalau kuali DO ni budak-budak yang daripada kos business management lah biasa. Dan kalau THO ni kos-kos daripada kos computer science, kos statistik biasa duduk kat THO, okey. Balik pada untuk blok-blok akademik, akan ada 4 blok, di mana blok A, dia akan ada blok A, blok B, blok C dan blok D. Blok A ni untuk fakulti pengurusan perniagaan, blok B ni untuk fakulti sains dan matematik, blok C fakulti seni lukis dan seni reka, blok D fakulti perakaunan. Dan untuk pengetahuan anda, setiap blok ni tidak semestinya kita daripada fakulti business management akan guna blok yang sama je. Kita akan pilih-pilih sebab setiap sem subjek kita lain-lain, dan kita akan merasai semualah blok-blok yang ada tu. Dan untuk blok A, biasanya kita akan guna untuk subjek-subjek daripada fakulti business lah. Blok B biasanya daripada kos-kos yang sains matematik. Dan untuk pengetahuan anda, dekat blok B tu juga ada satu unit, di mana unit bahasa asing lah. Dekat situlah anda akan belajar bahasa ketiga, iaitu bahasa Mandarin ataupun bahasa Arab. Dekat situlah biasanya untuk part 1, part 2, part 3 diploma, dia akan belajar bahasa asing lah. Dan tepi pada blok B tu ada satu perpustakaan, iaitu PTA, Perpustakaan Tengku Anis. Dekat situlah anda nak cari bahan untuk uji kaji ke, research ke apa semua dekat situ, okay? Boleh access internet dekat situ juga. Dan tepi PTA, tepi apa panggil Perpustakaan Tengku Anis tu, akan ada satu tangga, di mana orang panggil tangga tu tangga batu pekih. Memang tinggi, dia mencanak naik, memang tinggi. Kalau anda mempunyai stamina yang tinggi, mungkin boleh naik dekat situ, okay? Kita balik pada blok tadi, dan saya dah cerita blok A, blok B dan blok C. Blok C ni untuk student-student daripada art and design, ataupun budak-budak fine matter, ataupun budak fine art. Dan budak, sebenarnya budak fine art ni budak apa, seni lukis lah. Kita biasa kita panggil budak fine art. Budak fine art kebanyakannya dia akan duduk di bawah dewan profesional. Bawah dewan profesional tu ada satu studio, di mana kebanyakannya student yang part 4, part 5 akan guna dekat bawah dewan profesional tu lah. Dan untuk part 1, part 2, part 3 biasanya dia akan guna dekat blok-blok C tu lah. Dan kat situ anda akan jumpa lah budak-budak daripada student design, student metal, student fine metal, student fine art semua, student grafik, student buat poster semua tu student grafik. Blok D juga akan ada student-student daripada fakulti perakaunan lah. Dan kebanyakannya kita akan guna semualah blok-blok ni, tidak untuk tertumpu pada satu blok je lah. Dan untuk tepi blok A tu akan ada satu student center. Student center ni melempatkan satu bilik teater, ada gym juga, ada unit sukan, ada bilik-bilik berpersatuan. Kerana kelab persatuan akan ada bilik-bilik dia tersendiri lah. Dan ada juga satu bilik, di mana bilik itu bilik MPP, Majlis Perwakilan Pelajar. Apa-apa urusan soal kelab persatuan ke, boleh berurusan dekat bilik MPP lah. Ada masalah untuk mengadu ke apa semua, boleh adu ke MPP. Dan ada juga dekat student center tu ada satu bilik, mana bilik bacaan lah, bilik mana kita nak berehat ke ataupun kita nak study kat bilik student center tu boleh. Dan dekat student center tu juga ada beberapa kedai makanan lah yang menjual makanan dan peralatan-peralatan yang kita boleh dapat lah, seperti pen, photostick semua dekat situ lah, okay. Apa lagi dekat Padang kan, saya ada mention tadi College DN dia agak jauh dekat Padang. Untuk padang mola, kita ada dua padang mola, di mana satu tu ada tiang rugby, biasa boleh juga digunakan untuk main bola. Dan satu lagi memang khusus untuk main bola sepak. Dan bawah pada padang mola tu ada kok bola baling, kok sepak takraw, kok bola jaring, kok futsal, dan tempat main petang,
kita sebut macam ni, petang ikutlah. Lepas tu ada court tenis. Untuk siapa-siapa yang minat main tenis tu, mungkin boleh main tenis lah kat situ. Dan tepi pada padang kok-kok yang saya beritahu tadi, kok bola baling, kok tenis apa semua tu, ada rumah lecturer. Kita panggil penempatan untuk lecturer-lecturer yang jauh lah daripada contoh lecturer tu daripada Perak ke apa semua. Dia nak duduk dalam universiti, dia biasanya duduk kat situ lah. Dan dekat blok D tadi, saya ada mention blok D tu unit dia fakulti perakaunan. Dekat blok D tu, kalau kita turun sikit pada tebing, sebab ni blok D, dia ada jalan menurun tu. Dekat situ ada satu court, mana situ ada court badminton lah. Dekat situ lah, siapa-siapa yang nak main badminton, boleh main badminton dekat situ, okay? Dan apa lagi yang saya nak share kepada anda semua. Satu lagi, kalau anda semua nak tempah bas ataupun nak buat lawatan ke luar ke, tepi pada student center tu ada satu tempat, di mana tempat tu untuk kita tempah dewan professional ke dewan nak kita nak guna ataupun tempah bas dekat situ lah, dipanggil tempat facility. Apa-apa yang kita nak tempah, kita boleh tempah dekat situ, okey. Dan apa lagi saya nak share kepada anda semua? Saya rasa saya dah sebut semuanya. Cuma ada satu lagi lah saya tertinggal, ataupun dua lagi saya tertinggal. Dekat College TIA tadi, Tun Azhar akan ada satu tempat, di mana tempat tu untuk polis bantuan tinggal dekat situ. Dan satu lagi, takut saya tertinggal, saya ada buat list ni. Satu lagi yang paling penting, contoh ada yang tertanya-tanya lah, kalau nak pergi ke satu tempat dalam kolej tu, kena jalan kaki je ke? Sebenarnya ada disediakan perkhidmatan macam bas sekolah, tapi dekat sana kita panggil tenggiling. Saya pun tak pastilah sebab apa panggil tenggiling. Mungkin bas sekolah tu warna kekuning-kuningan tu, mungkin panggil tenggiling lah senang aku. Daripada contoh, daripada kolej THU nak pergi ke student center ke ataupun nak pergi ke blok A, 50 sen je charge dalam kolej ni, 50 sen. Kalau nak pergi ke bandar macam, dia charge RM1.50. Kalau nak pergi ke Kota Baru, mungkin satu hala tu RM8, pergi balik mungkin RM16 lah. Tapi sekarang ni daripada bandar macam nak ke college, campus ataupun campus lagi ke mana macam, saya tak pasti sama ada RM2 ke ataupun masih RM1.50. Ini saya bagi tahu ni masa 4 tahun yang lepas. Mungkin harga tu mungkin berubah lah kot sekarang ni, okey. Apa lagi saya nak bagi tahu, kalau siapa-siapa yang terfikir macam mana kat dalam bilik yang disediakan, kat situ akan ada bilik yang 4 orang, katil 4 orang, ada juga yang katil sebilik 2 orang, ada juga yang sebilik 3 orang. It depend kepada keluasan bilik dan blok yang ada tu lah. Kalau dia blok melingkar tepi ni, mungkin 4 orang yang straight ni, ataupun ruang yang kecil mungkin 3 orang. Saya tak boleh nak describe betul-betul sebabnya setiap college tu dia lain-lain bilik, okay? Apa lagi eh? Sebelum saya terlupa, kalau ada student lelaki yang tanya macam mana kalau saya nak pergi sembahyang Jumaat, jangan risau. Sebabnya kalau anda semua nak pergi sembahyang Jumaat, anda perlu berjalan kaki je. Sebab sebelah pada UiTM macam tu ada satu masjid, di mana dinamakan Masjid Belukar. Dekat situlah anda boleh solat, dan anda perlu berjalan kaki lah. Kalau anda rajin sikit, anda perlu berjalan kaki jauh lah sikit untuk ke Masjid Bangun Judah. Tapi kebanyakannya student yang belum ada kenderaan, biasanya dia akan pergi ke Masjid Belukar ni lah. Okey, terbaik. Saya rasa setakat tu lah saya boleh share kepada anda semua. Kalau ada saya tertinggal ke, mungkin saya boleh share pada video akan datang. Dan kalau anda yang tengok video ni yang dapat daripada UiTM Macang ke ataupun UiTM mana-mana pun, kalau nak tanya berkaitan umum ke berkaitan dengan UiTM, boleh tanya dekat ruangan komen ataupun DM ataupun bagi idea, saya buat video dan berjelaskan kepada anda semua, okey. Saya rasa setakat itu saja video saya pada hari ini, dan saya harap apa yang saya terangkan dalam video ni mudah-mudahan dapat sedikitlah pencerahan kepada anda semua yang
baru saja dapat masuk ke UiTM Macang ataupun UiTM lain-lain dan PTA, PTS, Kolej Politeknik ke, tak kisah. Dan tahniah kepada anda semua. Kita jumpa di lain video lain hari. Assalamualaikum. Bye-bye.